Durung mesti urip kembali, nandang susah mesti dialami. Nek yen ta bisa urip mugi marang ibu aja padha banjur lali. Samangsa urip menungsa, sapa maning kang bakal gelem nulungi. Aja lalui pitutur iki, sapa ngerti bakal dumaganing janji. Itu lagu tembang Jawa. Tapi saya bukan Jawa. Jadi maksudnya lebih kurang. Dan kinira urip manungsa. Maknanya pahamilah kehidupan manusia. Meng sepisan ono ngalam donya, cuma sekali saja ada alam dunia. Jadi pancarupa kehidupan akan tetap berlaku. Kalaupun hidup diberkati berkejayaan, jangan lupa kedua ibu bapa. Itulah pesan yang kemudian yang akhir itu. Aja lali pitutur iki, sapa ngerti bakal tumekaning janji. Jangan lupa, jangan abaikan, jangan perlekehkan pesan itu. Siapa tahu bila-bila masa akan sampai janji balik ke alam yang kekal. Jadi kenapa dititik beratkan soal kedua ibu bapa? Sebab kedua ibu bapa itu, especially kata bahasa Jawa ni, terutama ibu. Sebab ibulah yang mengandungkan kita selama 9 bulan 10 hari mengikut perkiraan umum biasanya. Jadi 9 bulan 10 hari. Maknanya 10 hari itu 9 dan 10. Itu ada pengertian yang tersendiri, ada mengandungi falsafah yang tersendiri. Sebab angka bermula daripada 0, kemudian 9, sambung lagi 10. Jadi daripada situlah sebetulnya rahasia kehidupan, rahasia kembali daripada angka itulah. Kalau dulu orang Jawa dia tahu legi paing pon wagi kliwon, pasarane nepune dino, itu semua dikira. Hari lahirnya apa, tanggal pusat hari apa, oh baliknya dia sekian hari. Itu dulu. Jadi tembang ini saya dengar semasa saya kanak-kanak lagi dinyanyikan oleh datuk saya. Sampai sekarang saya masih teringat dan saya masih. Kemudian lagu itu dirakamkan oleh Mus Mulyani. Ya, kalau buka YouTube cari Ojo Dumeh. Jadi jangan memperkecilkan. Jadi itu persoalan hidup yang saya maksudkan tadi 9 sampai 10, angka 9 sampai 10. Apa pengertiannya dalam kehidupan? Ya, langit ada 7,
angka ada 9, huruf ada berapa? Itu baca sendiri. Saya pakai ini bukan masalah ini pakaian pengarah sebetulnya. Saya ini kan pengarah. Ya. Saya ini pengarah. Jangan tak tahu. Pengarah kepada siapa? Pengarah kepada diri saya. Ya. Pengarah itu sebenarnya khalifah. Khalifah tulis kat belakang berita macam nak pergi perang. Ya. Padahal khalifah itu saya lah khalifah. Khalifah kepada siapa? Seluruh anggota ini sayalah yang mempertanggungjawabkan untuk balik nanti dengan redha dan diredhoi. Tangan tak ada akan ditanya, mana tangan? Kau lahir dulu sempurna. Jadi ini persoalan-persoalan yang harus dibaca. Itu sebab ayat yang pertama ditulis bacalah. Nak baca apa? Baca apa sajalah kehidupan dan keberadaan yang ada di sekeliling kita. Wa ima seekor semut halus, dia adalah wajah sifat dan zat yang berakar dari kudrat dan iradah. Jadi jangan pikir kerana kita ini manusia sewenang-wenang berlaku sekehendak hati. Masuk di mana main sembrono saja. Ada peraturan dan adabnya. Sebab itu dalam budaya Melayu kaya dengan budi bahasa, tata tertib, sopan santun, semua digembleng jadi satu. Cuba bayangkan, sampai ditulis ada slogan senyum itu adalah apa? Senyum itu sedekah. Sampai ke tahap itu. Padahal tak payah tulis slogan, memang bukan susah sangat nak senyum pun. Ya, tak susah, tak modal apa-apa pun. Ini kalau dah muka macam pecah pintu, orang nak tengok pun takut. Rezeki pun jauh. Jadi ini pentingnya yang kita harus baca. Hidup ini bukan sekadar hidup-hidupan. Banyak benda yang kita baca, banyak benda yang harus kita menelaah. Walaupun hidup ini hanya main-main. Orang kata hidup ni sandiwara, hidup ini wayang. Tak salah cakap macam tu. Dalam Quran sendiri dah kata Tuhan sendiri yang menyuhut. Tidakkah sesungguhnya tiadalah kehidupan dunia ini hanyalah gurau senda dan main-main belaka. Sesungguhnya kampung akhirat itu lebih baik. Apakah kamu tidak memahaminya? Dia tak sebut bandaraya akhirat. Sesungguhnya kampung akhirat itu lebih baik. Apakah kamu tidak memahaminya? Jadi suruh faham. Termasuklah apa saja di atas pentas ke, di luar pentas ke, di dalam rumah ke, di luar rumah, harus dibaca. Jadi persoalan wayang ni sudah saya dengar dulu banyak kan klise sampai jelak orang kata. Wayang. Tapi falsafah sebenarnya apa? Hidup ini sebuah permainan. Sampai dalam sebuah film Hindustan pun ditulis dilakukan. Dunia ek sabar ek sohana jaha ka kya ho kitne jana. Jadi hidupnya hanya terus sendiri saja. Hidup ni jangan sekadar main-main, tapi jangan main-main. Sampai orang nak menterjemahkan, nak memberitahu apa rahsia hidup, maka dibuatlah berbagai bentuk hiburan yang mengandungi elemen-elemen keagamaan. Antaranya wayang kulit. Sebenarnya wayang kulit ni apa sebetulnya? Wayang itu daripada perkataan Jawa. Wayang itu maknanya bayang. Bayangan kulit. Kulit kehidupan. Jadi kita disuruh membaca daripada kulit itu, kita baca di dalamnya apa, intipatinya apa.
oh ini orang hebat, oh ini orang pelajaran tinggi. Itu kulitnya. Tapi lalu depan orang macam ini saja. Nah, coba ya kan? Siapa tuh? Kalau mungkin dia daripada kumpulan gangster, saya tak ada masalah. Ini daripada nama besar Yayasan Dakwah Islamiyah. Coba bayangkan. Nah, ini bukan tuduhan, berlaku di depan mata saya. Saya tak mau sebut siapa kan, karena orang dah terlalu padat. Terlalu padat. Pintu dah padat dengan orang. Masa isu PPSMI, dialog dengan Mahathir, penggerak-penggerak PPSMI berdialog depan Mahathir. Dia datang terlewat, tapi kerana nak memperlihatkan dirinya di depan Mahathir, lalu saja. Saya duduk di tangga. Ketika itu saya duduk di tangga berhadapan dengan kawan-kawan yang lain. Dia lalu gitu. Padahal apa salahnya kalaupun nak ia sangat memperlihatkan diri, menonjolkan diri di hadapan Mahathir, apa salahnya? Maaf ya. Nah, ya. Lagu lah, lagu. Ya. Jadi ini yang saya maksudkan tadi, bayangan kulit. Kulitnya namanya besar, tapi bila berlaku sesuatu realitinya, dia bukanlah orang besar, dia bukanlah orang yang berhema, dia bukanlah orang yang berpengetahuan tinggi. Saya tak mau menyentuh persoalan kepegangan agamanya. Ya. Sebab agama ini sebetulnya membentuk kepribadian manusia, kehalusan budi pekerti. Bukan setakat sembahyang saja. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ya lillahi rabbil alamin. Kan? Wajatu wajhiyani lillazi fatara samawati wal ardi, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allahu Akbar. Ini Allah di mana tidak? Mana dia punya tamak ninah? Mesti ada tamak ninah. Kalau betul lah itulah rupa sembahyang. Allah. Setiap butir perkataan. Ini tengok kanan kiri. Ini sibu-sibu cebok, apa nih? Jadi adabnya mana, terkait mana? Jadi buatlah dia beradab. Sama juga dengan kehidupan ini, melakukan sesuatu biarlah beradab. Jadi berbalik kepada persoalan lagu tadi. Lagu apa? Yang saya nyanyikan tadi. Yang ada gamblang. Yang saya nyanyikan tadi, apa lagunya? Menyentuh persoalan kematian. Orang kata ajal maut di tangan Tuhan. Ya, orang kata sebut pasal mati tadi. Itu nyanyi itu sebenarnya persoalan kematian. Orang kata ajal maut di tangan Tuhan. Oke? Mana satu nak pegang? Mana satu nak pegang? Surah An-Nisa ayat 97 menyebutkan barang siapa dicabut nyawanya oleh malaikat itu adalah sesungguhnya manusia itu menzalimi dirinya. Surah An-Nisa ayat 90. Surah An-Nisa juga ayat 79. Ya, yang tadi 97, ini 79. Apa saja kebaikan yang kamu nikmati adalah dari Allah, dan apa saja bencana yang menimpamu itu adalah dari dirimu sendiri.
Jadi sebenarnya terlalu banyak perkara atau pengertian hidup yang kita tidak pahami. Mati itu perkara-perkara buruk lebih banyak berlaku daripada kebaikan. Ini saya bercakap soal apa sebetulnya? Soal kebenaran. Yang saya sebut tadi soal kematian itu tulisan saya ke, percakapan saya ke. Saya mengangkat kembali, mengungkapkan di sini untuk Anda sekalian menelaah kembali, muhasabah balik, memerincikan balik. Aku nak mati yang seperti apa? Aku nak mati seperti apa? Adakah mati di bawah tayar lori? Atau di jembatan runtuh? Kalau betul itu soal ajal mau di tangan Tuhan, betul. Tetapi nak mati yang macam mana? Dan aku tiba-tiba soal kematian. Ini biasa kan? Ini monolog kan? Ini ustaz apa? Tapi kalau bukan ustaz, saya tak boleh bercakap soal benda-benda ni. Kena ada sijil baru saya boleh bercakap. Yang saya sebutkan tadi benar atau tidak? Kalau tak benar, apa dia punya alasan? Kalau benar maknanya total general apa yang saya katakan itu adalah atas dasar ibadah. Apa saja kerja yang menuju ke arah kebaikan adalah ibadah. Saya tak menyuruh saudara semua, penonton semua menjadi perompak lepas balik. Bila curi, tak ada. Mengingatkan tentang sedikit sebanyak rahasia hidup, jalan kehidupan menuju kebaikan, bagaimana berlaku antara satu sama lain, apa seharusnya antara umat saling memahami, saling mengerti, saling menghormati. Wa imma orang di kaki lima sekalipun, apa salahnya dalam ramai-ramai itu nak lalu lalu kalau pergi tak Jawa pula macam mana? Turun saya rumah atau turun dia gini. Itu Jawa pula. Di Batak dah lain pula. Ini masing-masing budaya. Di Arab lain pula. Tengah sujud sembahyang pun orang mak lalu sempat angkat tangan. Di tengah sujud ni ada. Bukan tak ada. Jadi inilah semua hal-hal yang harus dibaca. Jadi masalahnya itulah tadi. Bila saya baca surat khabar, hari-hari baca surat khabar, dalam surat khabar, cuba bacalah surat khabar. Setiap hari tak kira lah utusan Malaysia ke, mingguan Malaysia ke, Kosmo ke, berita harian. Hari-hari mesti ada berita kemalangan yang membabitkan orang Islam. Melayu itu secara otomatis, secara tidak langsung atau secara langsung. Bila sebut Melayu, kalau di Malaysia itu Melayu itu Islam, ya kan? Sijil tu, ya, lahir saja Islam. Tak tahu entah dari mana Islamnya, saya pun tak tahu. Jadi macam mana orang Islam boleh menempuh atau memilih jalan kematian kembali kepada Tuhannya dengan cara yang ada? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahteralah Anda hari ini. Patutnya selamat, Pak. Orang Islam itu selamat. Islam itu maknanya selamat. Jadi kalau dah di bawah lori itu selamat ke? Kalau dah kena timpa jembatan itu selamat ke? Jadi inilah bila saya baca, Masya Allah, Allahu Akbar. Apa silap? Di mana silap? Itu yang saya kata tadi. Terlalu banyak perkara yang kita tidak pahami dalam kehidupan ini sebetulnya. Walaupun ada gelar macam-macam, maaf cakap lah, profesor ke apa ke, maaf cakap lah. Sama juga dengan doktor, kan? Doktor dia boleh mengesan apa saja penyakit, tapi belum tentu penyakit dia boleh mengesan. Penyakit dalam dirinya kadang-kadang dia tak sedar.
Kadang-kadang dia tak sedar pun. Macam apa ni, bengkel kereta lah. Komen bengkel kereta. Doktor juga tu. Tengok. Nak buat kereta cantik macam mana dia boleh buat. Tapi cuba tengok kereta dia. Orang-orang Johor kata bersibah hambur. Kadang-kadang tak ada cat pun. Sebelah cat lain, sebelah cat lain. Kalau boleh, doktor awak nak samakan dengan komen ke? Tak ada lah. Tapi kan itu dia kan merawat juga. Bengkel kereta tu kan merawat. Apa salahnya? Tak salah kan? Cuma ya memang komen, tapi peranannya kan membaiki. Lebih kurang sama lah. Jadi itu berbalik kepada soal tadi. Terlalu banyak perkara yang kita tidak tahu, yang kita tidak faham, sehingga terlalu banyak perkara buruk yang berlaku daripada kebaikan. Tak usah jauh lah. Benda yang hari-hari kita hadap, hari-hari kita pegang, kereta. Macam mana fi'il atau sikap atau perangai manusianya bila sudah berada di belakang steering, bila dah pegang steering. Walhal kereta ini sebenarnya alat perkakas. Orang kata kakak. Jadi benda ini perkakas untuk memudahkan orang bergerak dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Dulunya tak ada aircon, dulu dibuat tak ada aircon. Adalah cermin kecil apa di depan cermin hadapan, apa pintu hadapan tu ada cermin kecil, boleh dipial. Tahu dipial, boleh di-adjust untuk menadah angin supaya masuk ke dalam. Itu kereta dulu. Dan kalau nak signal masuk kanan, letak ada keluar. Tak berapa pasang tak puas hati pula, tangan pula keluar. Ini nak masuk kanan kan? Nak masuk kanan. Kalau nak masuk kiri pula. Sungguh ini bukan kelakar. Ini cerita sebenar. Ini kereta dulu. Jadi pakar-pakar kejuruteraan kereta memikirkan bagaimana menambah baikkan kereta ni. Sebab kereta ni tadi, bila hujan, apa ni? Bila hujan tak boleh buka dah ni. Tutup semua. Dah berkuat, gelap. Sibuk lah. Kalau ada penumpang sebelah boleh lah. Kalau tidak, dengan driver tu sendiri pegang steering. Jadi perkara ini boleh menyumbang kepada apa? Itu tadi, pakar-pakar kejuruteraan memikirkan bagaimana menambah baikkan. Sebab sebagaimana perkara yang disebutkan tadi boleh menyumbang kepada kemalangan terlalu besar. Daripada situ maka terciptalah apa dia? Air conditioning. Alat pendingin hawa yang boleh dipasang mengikut saiz atau bentuk kereta. Jadi bolehlah memandu dengan selesa. Bukan sepenuhnya pada arah panduan. Kalau tidak, bila masa nak lap cermin, bila masa nak pegang steering, bila masa nak memandang arah jalan. Tapi bagaimana diterjemah oleh orang kita? Kereta ni, itu saya kata tadi, sebenarnya perkakas saja. Kalau dia tak dicat, tak ada warna, dengan dibiarkan besi kosong itu saja, agak-agak orang nak tengok ke? Tak ada warna, dengan besi lopong itu aja, warna besi asam. Ada orang nak tengok? Macam orang lah. Macam orang ni, kalau dah semua sekali telanjang bugil, tak pakai apa-apa, ada ke orang nak pandang? Kalau dah berjerumas, terjuntai, semua siapa nak pandang? Tengok pun muat. Loyo nak muntah, kalau mampu nak tengok lah. Ya kan? Jadi bila dah ditaruh cat, bila dah ditaruh pintu,
manco-manco, kata orang Perak. Lalu saja depan halayak, wah, semua pandangan pun berpaling. Anak apa tu? BMW, apa ni? Apa lagi? Lamborghini, Ferrari, entah apa, saya pun tak ingat lah. Porsche, orang pun tengok aja. Yang kat dalam pun rasa macam mana? Eson lah orang. Orang doyan. Akulah orang ni. Dan tu tak siap dengan tu tekan minyak pula. Itu kalau lalu kat jalan Musik India, jalan Bukit Bintang, jalan mana lagi yang padat dengan manusia. Kat Lebuh Raya dah lain pula ceritanya. Ya? Kat Lebuh Raya lain pula ceritanya. Adalah satu kancil buruk, ya, kancil buruk baru nak motong uri tangki ataupun trailer yang syarat dengan muatan beras atau apa ni babi yang nak di atas sembelih, baru masuk Lebuh Raya dari arah apa ni Lubuk Cina. Jadi yang si pemandu kancil ni agaknya damaknya tak tahan bau. Dia potonglah. Dia dah pintas. Baru nak pintas dari jauh. Rak. Apa tu? Bagi sebenar lampu. Kata orang mana lak. Jadi apa maknanya tu? Oh, tunggu. Oh iya pun apalah salah bagilah dia lepas kejap. Bukan dia nak duduk apa lane paling kanan pun atau lorong paling kanan. Dah lepas potong dia tahu dah dia kancil. Dia akan masuklah balik menyusul kat tepi. Tapi dek Gran Langko tadi sombong. Apa rasa kemanusiaannya dah dah hilang. Rasa kewarasannya dah tak ada. Oh, rak. Siap. Itu baru apa? Baru lintas saja tengok aja. Alah, Maiki. Alah, Viva. Alah, bisa. Baru jenis itu. Yang jenis kereta besar ni jangan cerita lah. Dari jauh lagi ruang. Tahu apa dibuat oleh kancil? Pemandu dia lah. Kereta ni kan ada pemandu, takkanlah dia bergerak sendiri. Jadi pemandu dia potonglah. Seiring dengan lori. Tak lepas. Bukan tak lepas, sengaja. Kereta tadi kan kereta besar yang bagi signal daripada jauh tadi dah dia tak belakang. Dah dia tak belakang lah. Dulu dekat-dekat. Kita ganjil buat dia. Lepas tu pasang pula exit light. Engkau saja orang yang pegang kereta besar ni tadi. Dia pun gas ciluk masuk apa ni lorong kecamatan. Zah. Lepas tu mandu kereta kancil apa dia buat? Dia pun tutup exit light. Dan dia juga sempat bagi horn kat lori tadi, dia belum ting. Horn dia kan kecil. Jadi gamaknya dia lori tadi nampak apa yang berlaku dari cermin sini. Dia pun balas horn tadi. Macam bunyi horn kapal tanker. Bagus. Itulah gelagat. Itu baru kereta. Coba bayangkan. Itu baru kereta. Hal-hal yang lain. Hal-hal lain yang macam-macam. Itu kereta baru. Hal-hal yang lain. Kasut berkilat. Jam tangan daripada atas angin. Rongsang. Apa lagi? Saham. Apa lagi? Macam-macam lah. Blazer,
ini daripada mereka. Apa sajalah barang, termasuklah jilbab dan jubah, setanlah yang bikin di atas. Bila ada riak, bila ada rasa nak kabur, bila ada rasa nak menunjuk, setanlah. Orang selalu tanya saya, setan tu macam mana ya? Rupa setan tu macam mana? Atau rupa setan macam mana? Rupa setan tu macam setan. Kalau tak macam setan, bukan setan lah tu. Itu saja. Jadi setan inilah yang apa? Saya kata setan itu siapa sebenarnya? Setan itu manusia itu sendiri sebetulnya. Itu sebab bila Tuhan nak jadikan Adam, malaikat tanya, tidakkah mereka nanti membuat pertumpahan darah? Dia tak tanya Adam ni siapa. Tidakkah mereka nanti akan membuat pertumpahan sedangkan aku sentiasa bertasbih dan memuliakan, memujimu sepanjang masa? Adam ni siapa? Persoalan darah ni siapa sebetulnya? Itu sebab apabila malaikat bertanya persoalan darah, tidakkah mereka nanti melakukan pertumpahan darah? Itulah rahsia yang sebenarnya. Dalam persoalan yang lain pula, tidak persoalan darah. Okay? Darahlah yang menyalurkan, sama ada rasa kemanusiaan, rasa insani, atau rasa keiblisan. Semua bergantung kepada faktor. Faktor apa? Apa yang kita makan setiap hari dan apa yang kita punya, sama ada yang bersifat benda ataupun bahan bacaan. Allahu Akbar. Itu saya kata tadi, kalau saya nak persoalkan rahsia darah, kita persoalkan ada satu rahsia lagi, kisah Ashabul Kahfi. Tidur 300 tahun lebih. Kan? Dia makan ni dari darah ni, hasilnya dari permakanan. Itu hubung kaitnya. Darah ni datangnya daripada hasil yang kita makan. Dicerna melalui apa ni? Proses pencernaan ataupun proses osmosis. Ditapis, maka disalurkanlah. Kalau makanan itu mengandungi zat besi, maka itulah seluruhnya dapat sampai hujung kepala, hujung kaki, dapatlah rasa blimbing lah, rasa durian lah, dapat semua merasa ikut. Itu rahsia. Jadi persoalannya tadi, ini makan, yang tidak makan tadi, Ashabul Kahfi tidur 300 tahun lebih tanpa makan, tanpa minum. Bohonglah, mana pula tidur 300 tahun lebih. Siapa yang kata bohong? Akal. Akal yang menimbang, akal yang meletakkan nilai bohong. Yang memperakui kebenaran itu siapa? Gerak bumi. Tahu gerak bumi? Duit. Duit diperbuat daripada apa? Emas, perak, tembaga, suasa, perunggu. Dialah yang mengatakan, dia benar. Boleh buktikan siapa-siapa lagi yang tidur 300 tahun. Okey, mari. Dibawanya lah ke hadapan pintu kubur. Tunggu sini sekejap ya. Aku nak panggil kawan-kawan aku yang lain. Dia pun masuk. Masuk ke dalam. Ada orang nak tunggu lah. Ada orang tunggu, orang besar tunggu kat depan pintu kubur tu. Negeri ni dah okey dah. Dah okey dah. Pemerintah yang zalim tu dah tak ada dah. Dah kena guleng dah. Okey, jangan takut. Kawan-kawan ni tadi 300 tahun lebih tidur, bila tersedar perut rasa lapar, suruh si bedul ni pergi cari makanan, beli makanan. Sementara si bedul ni cari makanan, beli makanan dengan duit yang dah tak laku, yang lain-lain ni sambung tidur lah.
Jadi ingatkan dia balik, dibawa makanan. Rupa-rupanya nak ada orang besar nak jumpa. Buat sajalah layan dia kurang ngantuk. Aku nak tidur balik lah. Aku nak sambung tidur. Kalau kau tak nak, aku pun nak sambung tidur lah. Dia pun tidur. Dan masing-masing teruslah tidur. Tidur yang panjang. Tunggu punyalah. Tak juga keluar-keluar, akhirnya dia pun masuk ke dalam. Semuanya dah tak ada. Dah tidur terus. Jadi persoalannya, kenapa tidak tidur 300 tahun lebih, tak makan, tak minum? Dari segi logik akalnya di mana? Karena dikira dari segi hukum akal yang biasa, sembahyang tahap ada atau tidak? Nah itu yang orang nyanyi itu. Sepuluh kayu pohon walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Tahu ke sembahyang tak sembahyang? Apa saja yang ada di alam ini masing-masing tahu dah, mengerti dah macam mana sembahyangnya, macam mana tasbihnya. Jangan pikir manusia je sembahyang. Burung sembahyang, ulat sembahyang, apa saja semua sembahyang. Itu sebab balik kepada persoalan tadi, ya. Kita ini sudah terlalu banyak kemewahan yang mengabui kita sehingga kita lupa rahsia diri kita. Nafas yang keluar yang orang kata, Allah. Itu apa sebenarnya? Dan bunyi nafas, nafas keluar. Apa itu sebenarnya? Tanpa sedar. Ya, yang ini kita buat sembahyang, betul lah itu dari segi syariatnya sembahyang. Tapi dalam berjalan itu ini sentiasa bergerak apa? Bukan kita ada program pun. Dia lari dia pun lagi. Jadi inilah yang nak dikenal, inilah yang nak dicari rahsianya. Itu makanya tadi bila saya dengar ataupun dengar balik puisi yang dinyanyikan oleh saudara Adinda Aminul tadi, saya rasa syahdu. Sebab puisi itu saya buat di tepi jalan. Saya tulis di kaki 5 pada peringkat awalnya. Ya, waktu itu tak macam mana saya tulis, bukan apa-apa, bukan siapa-siapa. Kerana sebelum waktu itu nama saya boleh dikatakan setiap minggu keluar di surat khabar. Saya rasa itu satu hal yang mengganggu sebetulnya. Ya, itulah saya balas balik dengan puisi saya. Sebenarnya bukan siapa-siapa. Aku atau sesiapa, begitu, begini, begitu juga. Sama saja bukan siapa-siapa. Sebenarnya tak ada apa-apa. Kerana kita memang tidak punya apa-apa. Di sini atau di mana-mana begitu, beginilah. Memang tidak ada apa-apa. Tapi sebenarnya memang ada apa-apa. Di sini dan di mana-mana begitu begini, memang begitulah ada apa-apa. Cuma kita kurang mengerti kerana telah terlalai sekian lama dimerdukan oleh mimpi yang bukan apa-apa. Jadi janganlah terus-terusan dibuai mimpi yang bukan apa-apa. Ya.